Hello hi guys, welcome back to my channel. For siapa yang belum subscribe, buat sekarang. Tekan button merah tu dan tekan loceng, jangan lupa untuk share sekali. And sebenarnya saya nak bagi tahu sikit, iaitu video yang korang akan tengok lepas ni merupakan video yang dah lama gila rekod tau. Dah beberapa bulan yang lepas lah rekod, saya tak ingat. So hopefully korang enjoy the video and yes, just enjoy the video. Hey, what is up guys? Welcome back to my channel. Hari ni apa yang kita nak buat? Dana, teman member kita buat video assignment dia. Kita tengok apa ni, Man? Kena sidai babi lah. Paris ni kan, nanti aku kenalkan dengan korang. Yang selalu duk komen nak jumpa kan. Siok daripada jiran ni. Macam-macam nak jumpa abang, jumpa abang. Itu saya jumpa abang, malu nak tegur. Siok. Ni motor bapak aku kan. Laju ni, Man. Seriously. Hari ni kita review Aladdin Pro cartridge. Tahan lah ikut flavor. Kalau flavor manis sangat, boleh cepat angit lah. Kalau sejuk pun cepat angit. Flavoring mantap. Dia punya asap pun baik. Okay. 1 hour later. Rembat ni. Aman ni tengah push rank. Kena sidai duduk kat luar punggok lah ni. Kau pusing apa? Mama ni gila. Are you stupid or something? Ada tak bawa, Mak? Kau ni future. Kau belah lah. Kau kena hemat ni. Ada tak apa-apa ni dah tak? Dia bodoh susah okey je kau. Dia baru kat sini orang-orang kita ni. Dia dekat belakang, kena ada background lah. Dia lah buat belakang, buat lah buat lagu. Jangan lalu depan kamera. Buat lah belakang, buat depan, bodoh lah. Jangan lalu depan kamera. Evening kan? Petang kan? Evening to Ustaz Azharul. My name is okay. Assalamualaikum and good morning to Ustaz Azharul. Really nigga? Pak Amal, botan lah aku. Pak Amal, kita warm up dulu, warm up 3 orang. Aku rumah sini. Allah, kau kena tukar-tukar angle dia baru nampak cendari. Because warming up can avoid what what scare you. Nalum. Okay, first thing first. Full body from engine. Y'all gon' make me lose my mind. Up in here. You piss us! You saw her! Oh! Mwah! Mwah, you piss us! Cepat lah, warm it up! Aku ni sekolah lah gila. Tak apalah, ini aku hantar dekat assignment aku je. Itu budak gelang dengan nampak. Tak ada, bodoh hantar kat sel lah, bodoh terus. Cepat lah. Okay, kita tengok ni contoh Aiman ni. Dengan aku punya ni. Demi ni. Tak ada. Dah pusing-pusing. Selamat hari ini. Stop it. Get some help. Tak nampak bulu gelap buat timelapse tu. Oh, dah tutup ke? Eh, mana background aku? Background aku nak cakap ni. Buat bodoh-bodoh sikit. Gaduh. Sparing. Tak ya, tu tak bro. Haaaaaa! You must the pecah lemak first. Because your altered is pecah. Sakit. Start. Baru aja. Let me show you. Do this for 20 repetition, 3 set. Okay. Tak tahu, kau buat shot ni macam nampak aku dah kena patah. Jangan nampak. Kau nak buat ni dulu lah. Sekejap eh. Belok belakang lah belakang. Kameraman kau. Okay.
belakang kamera. Sekarang ni saya pula nak main skipping macam biasa. Resistant band. Benda ni kau pakai tu. Macam ni terpadu. Saya pun nak try. First time nak try. Ya. Yeah. Stay tune. Lama salaman dah tak ada eh. Bumping jam? Berapa? 10 lah, 10 lah. Sekejap tu. Oh, mantap. Bagi 11 lagi. Kita social distancing ya. Distancing aja. Wah, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lagi jam, lagi jam. 20 jam, 20, 20, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allah jam. Cerita dia sekarang ni, Paris cabar saya. Dia kata, oi jam, kau buat skipping berapa? 50? 50 skipping straight. Dia nak belanja saya burger 3. 3 burger, 1 air. Saya macam, 50 lah. Sebab saya baru berjinak-jinak ni. Hari ni main, hari ketiga pun main. Dia saya buat 50 kan, macam okay, kita sahut cabaran dia. Dia bagi masa 2 minggu. Kita tengok dalam masa 2 minggu, saya buat skipping straight 50. Tak ada, tak ada demi burger sangat. Demi konten lah, demi konten saya buat. Tak adalah, aku nak pasangkan batak now burger tu. Macam mana, Mbak Biru, saya man? Susah, Mbak Biru. Dia susah sebab banyak, banyak kacau kan? Macam Mbak Biru anak anjing. Yang kacau tu dia. Tengok kau tengok, kau yang kacau tadi. Bro, good morning kau tau. Sekarang shoot petang kau tau, petang. Haa, 6.30. Dia boleh buat 50 lebih tau. Okay. Dia dah lama main. Aku pun main kot. Dia dah lama. Aku besar dari dia. Masa kan dia buat. Aku baru 2 hari. Baru 2 hari main, 2 hari. Mana aku lebih besar dari dia? Api dah berapa hari? Dia tahu. Baru sehari. Api buat 80 burger. 80 burger? Pelak-pelak. Mak datang lah. 90, 200 pun boleh. Mak datang lah. 50 dulu jam 6, 3, 4. Gua baru 2 hari ya. So, 2 6, 4, 7. Oh, 4, 6. Sikit lagi, sikit lagi. Ada orang terkesan. Aku kena lagak kan. Tapi itulah, aku ni baru je start. At least dapat lompat tu kira okey lah. Ada orang baru start tak dapat lompat. Ada orang baru first time main terlompat macam ni kan. Tu je nak cakap. Kita tengok eh. Ni tali api tau. Dia kecil, ringan, mudah lah. Nak buat mudah. Tapi tali saya 4 besar. Lepas tu dia macam berat sikit lah. Dan ni ringan gila. Nipis gila. So memang solid gila tu. Haa, batang kau buat. Easy. Kita tengok abang kita buat pakai oren eh. Easy. Macam saya cakap tadi, saya baru start. Dia dah bertahun-tahun start. Saya baru start 2 hari, 3 hari. Kau faham je lah. Orang yang baru start berjalan, perform kat jalan dia. Mana ada perform? Kan? Aduh. Panas Swiss. Wuih. Yes. Oh, member mengamuk kau. Masuk kolam. Macam mana? Best tak best? Tak best. Tak best. Tengok. Member fed up. Main skipping. Tengok main skipping. Siapa cepat koyak yang main skipping. Hai. Saya Ahmad. Gigit kau sepuluh sikit. Gangsters.